Berita panas politik Malaysia. Shah Alam, kegagalan mana-mana pakatan politik meraih jumlah sokongan majoriti ahli parlimen untuk membentuk kerajaan selepas pilihan raya umum ke-15, PRU-15, memungkinkan tiga situasi berlaku yaitu pemerintahan bersifatkan kerajaan, minotori, perpaduan, atau caretaker. Pakar pelembagaan Datuk Profesor Madya Dr. Wan Ahmad Fauzi Wan Husain berkata, jika tiada siapa di antara ahli parlimen yang boleh mendapat mandat majoriti, maka seseorang ahli parlimen itu boleh membawa tawaran kerajaan minotori bersama bilangan ahli parlimen yang memberi sokongan bersyarat. Melalui persetujuan CSA atau perjanjian keyakinan dan bekalan. CSA adalah perjanjian bertulis di antara sebuah parti politik atau beberapa ahli parlimen bersama pihak kerajaan minotori berkenaan apa-apa usul undi kepercayaan, rang undang-undang yang mustahak atau undi pembekalan atau bajet yang bakal dibentangkan dan diputuskan melalui proses pengundian di dalam Dewan Rakyat kelak. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih semua.